Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih Datuk yang dipertua atas peluang untuk saya turut sama membahaskan Rang Undang-Undang Kewangan 2025 ini yang merupakan pindaan kepada lima akta untuk melengkapkan ataupun memastikan pelaksanaan belanjawan 2026 itu dapat dilaksanakan secara menyeluruh. RUU ini jelas mencerminkan komitmen kerajaan untuk memperkukuh kedudukan fiskal negara, memperbaiki struktur percukaian serta memastikan pembangunan ekonomi yang lebih adil, mampan dan menyeluruh. Izinkan saya Datuk Yang Dipertua menyentuh uh, tiga perkara utama. Yang pertamanya berkait dengan cukai agihan keuntungan uh, perkongsian liability terhad ataupun PLT. Kita sedia maklum mengenai pengenaan cukai 2% ke atas agihan keuntungan itu uh, bagi Perkongsi individu perkongsian liabiliti terhad untuk amount melebihi Rp100,000 dan langkah ini bertujuan untuk menyamaratakan layanan cukai antara perkongsi individu dan pemegang saham individu selaras dengan pelaksanaan cukai dividen. Saya menyokong pelaksanaan pendekatan ini kerana ianya berteraskan prinsip keadilan cukai di mana individu yang menerima pendapatan daripada sumber yang setara dikenakan layanan cukai yang setara. Namun demikian bagi memastikan dasar ini terus menyokong pertumbuhan ekonomi bernilai tinggi, saya berpandangan bahawa pelaksanaannya wajar dipantau secara berkala khususnya dari sudut kesan kumulatif terhadap golongan profesional, firma kecil dan sederhana serta sektor perkhidmatan yang berasaskan pengetahuan. Sehubungan dengan itu, saya mencadangkan agar kerajaan melaksanakan penilaian impak selepas dua tahun pelaksanaan bagi memastikan dasar ini tidak menjejaskan daya saing sektor profesional tempatan tidak mendorong kepada amalan penghindaran cukai yang tidak produktif dan ianya mesti terus kekal selari dengan aspirasi ekonomi madani selain itu bagi memperkukuhkan kesan positif dasar ini kerajaan juga boleh mempertimbangkan insentif cukai berdasar berasaskan impak khususnya kepada PLT yang melabur dalam latihan tenaga kerja tempatan, inovasi serta sektor strategik dan bernilai tinggi kepada negara. Perkara yang kedua Datuk Yang Dipertua ialah kerajaan bercadang meningkatkan nilai ambang percukaian duty stamp kontrak penggajian kepada RM3,000 sebulan, suatu pembaharuan yang sangat relevan dengan realiti kos hidup dan pasaran buruh semasa. Namun yang lebih penting daripada aspek kutipan ialah pelindungan hak pekerja. Sehubungan dengan itu, saya ingin mencadangkan agar kerajaan terus memperkukuh penyelarasan penguatkuasaan antara LHDN, KWSP, Perkeso dan juga Jabatan Tenaga Kerja. Yang keduanya, saya menyarankan supaya kerajaan menjadikan kontrak pekerjaan yang distem sebagai amalan takbir urus baik. Dan yang ketiganya, meningkatkan kesedaran pekerja bahawa kontrak yang kontrak yang sah dan distem bukanlah suatu bebanan tetapi ianya suatu perlindungan terhadap hak mereka. Sebenarnya so, perkara yang ketiga atau yang dipertua berkait dengan pengenaan duty stamp 8% kepada rumah kediaman warga asing. Saya turut menyokong pengenaan kadar duty stamp 8% ini, kalau sebelum ini 4%, sebagai suatu langkah yang mampu mengawal aktiviti spekulasi dalam pasaran hartanah. Yang memberikan keutamaan kepada rakyat tempatan untuk membeli, memiliki rumah. Dan untuk menangani isu lebihan rumah kediaman yang tidak terjual, walau bagaimanapun bagi memastikan dasar ini mencapai matlamatnya secara seimbang, saya mencadangkan agar Kerajaan memantau kesan pelaksanaan secara wilayah dan sektor supaya ianya tidak memberi kesan yang tidak diingini kepada industri pembinaan dan peluang pekerjaan. Walaupun kadar uh, duty time itu ditingkatkan, tapi kita percaya bahawa kesannya minimal kerana kita difahamkan data tahun 2024 jumlah pemilikan ataupun pembelian rumah untuk tahun 2024 oleh pemilikan asing hanyalah sebanyak 0.6%. Walau bagaimanapun Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin mencadangkan untuk pembentangan pada masa yang akan datang, kerajaan melihat semula pengecualian duty stamp untuk rumah pertama kepada rakyat kita yang bernilai RM500,000 supaya dinilai semula kepada tahap yang lebih tinggi mungkin RM600,000 dan nilai itu tidak terhad kepada rumah pertama kerana nilai RM600,000 itu bagi mereka yang berada di Terengganu umpamanya ataupun di Kelantan boleh beli dua buah rumah jadi daripada mereka menyewa ataupun kadang-kadang ada mereka yang apa, dipindahkan ke tempat yang lain terpaksa menyewa lebih baik kita berikan Pengecualian duty stamp itu untuk dua buah rumah pertama tetapi dengan nilai yang mungkin tidak melebihi RM600,000. Datuk yang dipertua secara keseluruhannya rang undang-undang kewangan ini mencerminkan usaha berterusan kerajaan untuk melaksanakan reformasi fiskal yang lebih telus, progresif dan mampat. Saya ingin menegaskan bahawa reformasi fiskal yang berjaya bukan sekadar meningkatkan hasil negara tetapi memastikan hasil tersebut dikutip dengan adil, diurus dengan berhemah dan manfaatnya benar-benar sampai dan dirasai oleh rakyat terbanyak. Dengan semangat tersebut saya menyokong RUU ini dan berharap cadangan penambahbaikan yang dikemukakan dapat memperkukuhkan lagi pelaksanaan dasar demi kesejahteraan negara dan rakyat. Terima kasih Datuk yang dipertua. Terima kasih IBSB. Sekarang saya jemput Dr. Hatta.